Kira bijak son ismen sepandikon yang ni tak video nam. Bikin mengkal de. Cuma biar dah ni alam ya. Mumpang kana. Buku nak sung ni semua gen love video. Se nak sung jodoh yang buat video. Tahu cuma yang menok. Angin benci tahu yang ni orang lah. Bagaimana? Biar dah rak pun semua gen. Seorang miswatkin cakap dek nak orang miswatkin punya. Mana video rugen mo? Ata dan cik miswatkin lo. Hello ni aju. Cakap aku jujur. Di merpeng cengang katanya ha, dah ada ramau yang merpeng. Biin paling berong pun nak senang miswatkin dah le. Sung jujur video aku buat ini apa? Sekarang gimikkon. Hah? Kena? 300 액기 제스. 아, 아니, 마추 비브크라이멍 송나 그때 아니냐 제가 내 녹나 마마 망치 아니냐 소어랑 하미스콘 겐 양 알고 또 근데 남아오 제가 제가 나오대 속바조 마마 망이 높거나 미 비자 속남 나도 비자 속남을 함 야 워커드 속아하 다스쿠 둥크냠 인사와뽀 에이야 마추 비브크라 내고 그 미스콘 부대 마마니 마추 비브크라 내고 내고 오케이 Biasa nak, biasa. Yeay. Mati aku bisa kata. Hari saya kan tidak ada yang agel tak lah. Rentak semua agel di sini lu nak. Iya. Rentak semua agel di sini lu nak. Tau cuma. Cik-cik, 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 Yat bo, dai, ni main kat masih. Kira ada ni helper aku. Weh, helper aku eh, anga cook, anga songe dao, ya rasun. Weh, main berang aku taringa, sanga musuk ke nampir ke, ya nama makan ni nuk para, nama dia nama nuk deh, pada macam bibu kuwa, rating juga je deh, bukul lah dah nampir. Ini adalah senjata yang happening. Anggara yang cipak tak sekaya. Tadi yang nulis semua tengen. Ready untuk. Jadi mana yang bu? Semua pun dah. Nulis apa? Tadi yang nanti bijak semua tengen untuk my bam. Mumpang waktu besok tu dah ada video login. Biar kali bijak semua terang. Eh, ada. Jadi kacok. Rasendam. Rasendam pok ichen. Ada masalah. Suka tak nak tahu ni apa pun yang so, ini siapa nak butuh? Siapa? Asal ni nak kata ni, bukti kamu apa? Baik tu, kita tengok, baik, ini, asal tu. Cutting. Okay. Okay, cutting tuh. Masalah aku harus cutting chili powder, masala, garam masala, chicken masala. Apa pun sekali kan? Okay. Mungkin suka ya, masala. Jadi cumin powder. Angkara gemuk masala kan suka ya, boleh? Cuma ini kita ini. Makan, makan. Wow. Ada apa lagi?
Salivo, nomor dua sepatu. Tahu ya, waktu na bahan pelatih roti ngah. Di bangat bian ku coyok cingnya ron, memang aku tak sekat kan. Jejak kek sadi menai nok, tahu macu pap kan, macu bibu. Udah, ini jejak kek first. Wow. Pengang tak ada macam cubi busuk nak miskin jo, yang kapken. Sugar lah aku dah ni pada o, anamela rak mana ni sugar lah kuenya sampai siap. Sugar lah ada o yang cuci rumah ni mana, yang kapis kaya rok. Sungguh bersuat ken, ya kau ba, kapang ba. Tak ada video an bijak soan rok film jo. Next video, oh, I miss what I know. And get a kayer puma. I'm there paying as much watching a mukun miss what joke. Name that the hostel ship again, no? Mama need a call. I bet I know. Make the long bang video with him, so it's kayer. Hui, never mind it. Bye bye. Bye, that mama comes with it. Same. Dia bayi nak buka. Bayi nak buka. Bayi nak buka neng. Mandi nak buka. Isteri kau kat dengan kat dengan yang. Yeah. Bye bye. Bye bye. Nice neighbors all.